Petaling Jaya, satu majelis bacaan surah Yasin bagi memohon kesembuhan dan kesehatan bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad akan diadakan secara dalam talian malam ini. Majelis Anjuran Persatuan Pengetua-Pengetua Sekolah Agama Rakyat Kedah itu dijangka berlangsung pada pukul 8 malam ini dan boleh diikuti secara langsung menerusi Facebook Kelab Cihdet dan Mukris Mahathir FC. Menurut Twitter Parti Pejuang Tanah Air Pejuang, semua rakyat Malaysia daripada seluruh pelosok negara dijemput untuk bersama-sama terlibat dalam majelis tersebut.